É muito legal. Que te demasiado. Johan, ni brutal. Yo, mula. Wah, tingginya. Terus berapa dah ni? Okey, kita mula balik. Oh, ada orang kat depan. Kena pecut, kena pecut. Mesti basil. Okey. Okey. Boleh. Ya Allah, dia jatuh. Bangun balik. Okay, jom kita tunjukkan. Siapa lagi hebat? Easy, my man. Yeay, ya Allah jatuh. Tak, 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 easy, tak, easy. Kau bahagia aku lompat sekarang. Thank you. Lia, jangan main kuasa. Aku tak main kuasa. Aku tak main cik. Please lah. Apa? Okey. Baru nampak. Okey. Mati lagi. Tak apa-apa. Boleh main lagi. Okey.
Apa mati? Jangan mati, please lah. First. Second. Ui. Dah lah. Okay, okay. Ya, jangan main cheat lah. Apa? Alah lah, lift lah. Cari game lain lah. Game apa yang best eh? Titan Battle, okay. Okay, tunggu saya Johnson. Okay, jom. Oh, ada berapa ni? 5. Kita Robin. Seron. Mana kau? The game. Mana kau? Mana kau? Ya Allah. Tadi map aku mati. Mana aku nak main? Lagi, jangan risau. Ini semua cobaan. Lihat bro, jangan berperang kan? Wih, kuat lah ngomong ni. Tak ada orang lah. Dokter, mati. Okay, boleh. Wih, kau mana? Oh. Lempar. Robby datang. Kita bunuh semuanya sikit. Aduh, okay. Kena, tak kena. Dah mati. Okay. Dah mati. Starfire. Wih, aku terbang. Apa ni? Aku fly. I'm fly. Ni apa? Boleh. Wah. Jom kita lawan. Ini aku lawan tau. Dapat kisah. Okay. Berani.
Oh, kesama, kesama, kesama. Wih. Bapak sendiri kat belakang. Aku seorang kat depan. Tak kesan aku. Apa, dia ni ada pertemanan kita. Oh, dia bunyi. Taklah, dah bunyi dah. Apa kill aku tadi? Bunyi dah. Kelilah. Mati, mati. Nak tak mati, tak mati. Mati. Suruh apa aja boleh cuba. Heavy, ragi. Best boy. Okay. Gorilla from Tiger. Ah, Tiger. Tak nak, tak nak, tak nak. Benar.